Persoalan sambil kita nak ingatkan untuk rakyat untuk membayar cukai, kita juga perlu akur bahawa we need to lead by example. Sebab itu dalam bab ini, saya rasa penting untuk kita jujur dengan cara pembayaran dan perbelanjaan yang dibuat oleh kerajaan dan juga oleh kita, ahli yang berkhidmat yang diberikan mandat oleh rakyat. Saya tahu ada tokoh korporat di luar sana, mereka lihat, oh mungkin gaji tidak begitu tinggi, setimpal jika nak bandingkan dengan gaji wakil-wakil rakyat di luar negara seperti di Singapura. But let's be fair and honest and what actually takes place in Malaysia. Saya tahu kerana pengalaman saya sebagai seorang menteri, gaji seorang menteri setiap bulan RM55,000. Dapat rumah yang agak mewah di Putrajaya, kereta, driver, makan setiap hari pun boleh claim dengan kerajaan. Dapat plate number, ya, kalau jual harga ratusan ribu. Dapat 2 AP untuk membawa masuk kereta mewah. Satu bidang tanah di Putrajaya. Allowance percutian kalau ada keluarga dah berkahwin, saya tak berkahwin taklah tinggi sana. Dah berkahwin boleh melebihi RM100,000 ke RM200,000 setiap tahun. Dan bukan itu saja. Apabila diberhentikan, ya, dapat gratuity ada yang sampai RM1 ke RM2 juta kerana dia tak tengok masa kamu berkhidmat sebagai seorang menteri, tetapi dia ikut masa kamu berkhidmat sebagai seorang ahli parlimen. Maksudnya kalau kamu ahli parlimen 4 ke 5 penggal, walaupun berkhidmat sebagai menteri satu hari pun, gratuity itu telah pun melangkaui RM1 juta. Sebab itu saya berharap kerajaan yang baru ini yang telah bertukar 3 kali dan ada menteri yang dah kekal 3 kali, gratuity adakah dia hanya sekali atau sekali dia berhenti RM1 juta, lepas tu dia naik balik, berhenti lagi, naik RM1 juta, bila tiba pilihan raya, berubah parlimen, dapat lagi. All of this must stop. Saya boleh bincangkan soal pension, ya, pension bagi wakil rakyat, menteri, dia bukan satu, ya. Ada pension bagi ahli parlimen, ada pension bagi senator Dewan Negara, pension bagi ADUN, bagi EXCO, speaker, timbalan menteri, menteri, perdana menteri, dan ia tidak disatukan, ya. Jikalau kamu merupakan salah seorang ahli parlimen yang pernah berkhidmat sebagai ADUN, pernah berkhidmat sebagai EXCO, menteri, itu semua bukan pension yang berasingan. Dan kalau kamu gabungkan pension tersebut, dia boleh melangkaui RM100,000 sebulan jika kamu pernah berkhidmat di banyak kedudukan yang berbeza. Sebab itu mungkin banyak anak muda di luar sana bertanya, kenapa ada ahli parlimen yang tak nak bersara walaupun dah berkhidmat puluhan tahun? Kerana realiti pengiraan pension itu berbeza. Lagi lama kamu berkhidmat sebagai ADUN, lagi lama kamu berkhidmat sebagai ahli parlimen, lagi tinggi pension kamu. Contohnya, kalau kamu berkhidmat 5 ke 6 penggal, pension kamu jauh lebih tinggi kerana dia tak ikut statik gaji dan pembayaran setiap bulan. Sebab itu ada insentif untuk ahli yang berkhidmat ini tak nak berhenti untuk jadi ahli parlimen, kerana akhirnya pension bulanan kalau cantumkan semua jawatan-jawatan yang dia pegang sebelum ini boleh melangkaui RM100,000. Apa cadangan saya? Cadangan adalah untuk kerajaan menubuhkan satu jawatan kuasa untuk bincangkan perkara ini dan gabungkan sekali dengan perbincangan berkenaan isu Political Funding Act. Kerana saya faham, ahli-ahli parlimen pembangkang sebelum ini kata mereka perlu keluarkan dana daripada poket mereka sendiri untuk biaya pejabat, bayar pegawai. But we must change that. Bagi ahli parlimen kerajaan, mereka kata perlu ambil dana-dana dari luar, kalau tidak, tak boleh tolong kawasan. So let's have an honest discussion on the Political Funding Act, dan dengan itu kita bezakan gaji yang seseorang itu dapat dan pada masa yang sama apa yang perlu dibelanjakan kepada rakyat. This discussion must take place, kerana jika kita ingin mengharapkan rakyat untuk ikat perut tetapi kita di parlimen atau dalam kerajaan dapat gaji yang teramat lumayan, it is unfair for the people.